24. Red. 36. Blue. What? Four.
four, 45, 34. Green.
5, 26, 44. Four.
4. Incomplete. Set. 25. 45. Hut. Four. Hut. Incomplete. Set. Blue. Hut. Incomplete. Four. Five. Put. Incomplete. Set. 36. 34. Incomplete. Incomplete.
incomplete. Fumble. Touchdown.
25. Red.
money. What? Incomplete. Set. Blue. Red. 34. Four. Five. Five. Hut. Hut.
24, 25, put! Incomplete. It's good. Bumble.
30. 5. Put. Incomplete. Set. 40. 4. Four.
30! 4! 40! Set! 45!
Set. 4, 6, putt.
Incomplete. Set. 4-6. 4-6. 5. Incomplete.
20. 4. Blue. 4. 5. Incomplete. Blue.
Ready. Five. It's good. Complete. Set. Red. Board. Four.
Ready. Four. Hut. Set. Four. Hut. Four. Green. Incomplete. Set. 40. 4. 30. 5. 20. 5. Four. Put. Set. 24. Red. Put. Four. Four. Five. Four. Five. Incomplete. Set. Hut. Green. Four. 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 Three. Incomplete. Set. Four. Six. 30. Six. Five. Put. Incomplete. Four, 30, 6, 20, put.
20. Five. Put. Incomplete. No good. Set. Five. Put. Four. Set. 34. 35. 34. 36. Four. Set. Put.
20. Six. Blue. 24. Hut. Complete. Set. 4. Hut.
Incomplete. Incomplete.
three, four, hut, four, five, hut. It's good. Incomplete. Set. 35. 4. 34. Hut. Incomplete. Incomplete. Set. 44. Incomplete. Set. 34. 4. Hut. Incomplete. Four. Hut.
24. Put. Incomplete. Set. 45. 25. 5. Put. Four. Put. Incomplete. Set. Green. 25. Put. Incomplete. Set. 34. 35. Put. Incomplete. Four. 24. 24. 4. 6.
20. 5. 30. 6. Green. 40. 4. 40. 6. 30. 4. 20. 4. What? Incomplete. Four. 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 What?
25.
Incomplete. Fumble.
24. 34. Blue. It's good.
26, 30, 5. Four. 24.
34, 36, 4. Four, 25,
34. Four, 36,
34. Incomplete. Complete. Set. 4. 6. 25. 24.